Hello guys, my name is Farid Akmal. Before we start playing this shit, I just want to tell you that this gameplay is not in English commentary because I'll be commentating for this series because I want to. So if you want to see English commentary, watch the GTA video. Okay, link in the description. Okay, korang, aku dah kembali pada 2 hari kemudian untuk sambung main game ni. Aku dah lupa dah macam mana nak main. Shit. Jap. Aku kena pastikan voice dia tak terlalu okay. Korang ni dengar kan? Fakta. Aku takut. Tak tahu apa benda tu nak jadi yang belahan. Aku takut benda. Alah, apa tu? Fuck. Flash my energy. Ya Allah, kita nak buat progress. Kita kan jalan kiri kanan. Alah, kanan ni ada. Ya. Aku dah lupa dah ada tujuan aku. Okay, macam ni nak zoom. Okay, zoom. Okay, kita kena pergi. Kita kena pergi straight daripada sini. Straight dari sini. Sini, kemudian kita kena kanan. Lepas tu, oh fuck. Main tengah malam takut kau tahu tak? Apa ni? Mesti ada sebab ni. Aku try buka. Mesti ada. Tengoklah, situ dah ada mayat dah. Okay. Apa benda aku buat? Benda kotak panjang. Aku nak tahu bunyi apa tu. Habislah. Plus my energy. Kenapa? Kau mesti wujud babi. Ha? Kau mesti... Benda tu.
December. Apa lagi? Tidak. Kau jangan nak terpacak. Oh, dia 20 di sini. Pergi. Map back, Listen up, car 8's trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the auto motor is fried. I need a stasis module brought down here now. We'll get this piece of shit off the tracks. It's gonna jam up the whole system. Okay. Fuck. Mana? Papi. Mana? Kau jangan nak keluar. Aku tahu ada. Apa ni? Shit. Aku rasa mesti pacak seorang gua. Power. Jangan nak terpacar. Apa tu? Apa yang dia nak eh? Pet tak ya. Hmm.
is Trenkov. Please stand by. Mesti ada binatang. Isaac, oh, itu kejut babi. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there. Well? Motherfucker, what the fuck are those? I know you. Dah lah tu, jangan buat bising. Eh, aku nak pasti. Aku rasa nanti mesti keluar lagi. Okay. For safety. Macam mana aku nak masuk sana? Ni tak panjat. What the fuck? Okay. Nak buat apa je? Sekejap, aku ada map eh. Kena patah balik. Patah balik ke tempat tadi. Wah. Yang ini tak sedap hati ni. Nama kita tinggal ni. Apa tu? Allah. Ya Allah, aku naik tandas. Spaceship pada tandas. Level easy tau. Aku tak nak misalkan hidup aku. Habislah. Eh, buat apa aku pergi tandas? Kasih pause lah kejap. Aku tengok map pun dia tak kasih. Kiri, bawah. Okay. Kita bawah, kemudian kita melihat kanan, kanan, kanan. Okay. Terus aku dah dalam 7. Okay. Aku dah bazir 3 bullet. Dah dalam bullet apa. Sini lah alien. Jangan dari situ lah. Pasti dia boleh kejar dari bawah. Isaac, you still need to find the data board to the tram computer. It's in the maintenance bay. Senyap ah. Hoi, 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 hoi. Oh, sexy dia. Ah. Bila. Oi, dua. Oi. Ah!
Dia boleh terbang, aku tak tahu. Wah, mana? Kaki ayam ke tu? Nah, test up. Oh, yo, oh my god. Aku dah boleh jadi CR. Dah lah. Sila aku rehat. Give me a fucking break. Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Aku cakap senang lah tu. Aku rasa dalam ni ada. Kena gisi. Kena Allah. Kena turun. Situ kena mayat ni. Eh, babi. Lepas tak kena. Apalah. Ini bodoh tak bangun. Tak. Shit. Fuck. Oh. What are you doing? Ah! Babi lah korang. Kenapa iPad? Buto.
careful. Tak layak hidup. Makinlah makin ramai. Boleh bau sikit. Oh. Mana? Tolong saka. Shit, aku rasa lagi banyak lagi kat atas. Ya, boleh hidup lagi. Kau nampak muka siap serius tu. Aku ingat dia. Korang nak baca semua tu dipersilakan. Ni aku yakin tak duduk. Okay, manusia dia. Hei, apa pasal kat sini? Alah! Mana? Mak. Mana? Apa guna yang aku duduk atas ni? Useless piece of shit. Kat bawah ada kan? Alah. Lupa balik mamat tu. Aduh. Ada lagi 4 minit ni. Tunggu aku kat bawah. Romantik gila. Mana aku buat? Masa tu Abi aku takut bunyi yang kudung. Ya Allah. Apakah hal itu jauh aku? Macam mana aku nak masuk dalam tu? Oh.
Dah, lipat balik. Inventory full. Oh, babi. Take the board back to command control and plot it into the computer array. Holy shit. Minit lagi. Ya Allah. Datang. Okay, aku kena stop sini. Terima kasih. Thank you sebab tonton video ni. Thank you guys for watching. Please leave a like and subscribe. And jumpa korang on the next video. Thank you. Thank you for watching. Leave a like and subscribe. And goodbye for now. Love you.